Ma. Eh, Ma. Jom mandi sungai. Jom. Ra. Perkongsian menarik lelaki ini berjaya mengundang perhatian ramai. Mana tidaknya suasana di kampungnya begitu menarik perhatian apabila terdapat sungai di belakang rumahnya. Kebanyakan warganet bukan sahaja meluahkan rasa jealous, malah turut ramai yang teringin berkunjung ke rumah lelaki tersebut. Ma. Eh, Ma. Jom, mandi sungai. Jom. Jom. Rak. Jom. Jom. Happy New Year. Jom. Jom. Alamak, sungai. Belakang rumah dia. Baik.